Sebab satu saya nak mengelakkan daripada orang kata kita sedang bercakap tentang wahabi. Tak? Kita bukan wahabi. Kita sedang buat satu artikel untuk orang faham hadis ni untuk semua. Bukan bila baca hadis orang cok wahabi. Tak. Ha, kalau saya ambil kitab bin Bas ke Ibn Uthaymin ke ha, sudah tentu cok akan kuat. Label ni bahaya tuan-tuan. Dalam dunia ni benda paling bahaya adalah label. Labeling. Dan orang tak salah pun dengan sebab label jadi salah. Contoh yang paling dahsyat adalah berlaku pada Imam Nawawi. Eh, sorry, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini tak salah apa. Bukan syiah. Tapi label syiah boleh dekat dekat dia. Dia ni tak ada apa tentang ulama' baik. Tak pernah kacau orang. Politik pun dia tak sentuh. Tentu tak ada. Dia tak terlibat pun dengan 3R. Tak ada. Tentu Tak ada. Tak ada apa tuan-tuan, baik. Tapi my fitnah dia tuan-tuan, label ni bahaya. Tuan-tuan, tolong please saya harap jangan ada label pada orang orang terutama yang mengajar agama. Sebab label ni dia akan jadi lekat. Amin. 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 Amin malam yang penuh barakah ini dapat kita bertemu. InsyaAllah untuk tahun baru ini saya nak pakai satu buku tajuknya 40 hadis tentang dakwah dan terbiah. Uh, sajalah saya nak balik pada manhaj hadis baliklah sebab uh, saya rasa lebih selesa untuk kita tengok asalah. Ambil satu benda itu punca daripada mana, daripada hadis Nabi. Kemudian baru kita olah. Cuma hadis kali ini adalah 40 hadis tentang dakwah dan tarbiyah. Dia bukan hadis 40 Imam Nawawi Tapi hadis yang disusun oleh Dr. Sanusi Azmi Dr. Dr. Ahmad Sanusi Azmi Menyusun tentang 40 hadis Kenapa dia ambil 40 hadis ni? Lepas tu dia start dengan mukadimah Barangkali ada yang bertanya Mengapa dikumpulkan 40 hadis sahaja Daripada mana datangnya tradisi Sarjana hadis mengumpulkan 40 hadis ini Main mana? kaedah kumpul 40 hadis ni. Pada hakikatnya usaha ulama mengumpulkan 40 hadis ini telah pun dimulai oleh sarjana hadis silam. Orang dulu terlampau pentingkan hadis tuan-tuan. Dan mereka bukan orang yang melihat hadis itu sekadar hadis. Tetapi merasakan bahawa hadis itu adalah satu panduan yang sangat besar. Hingga mereka tak mau terlepas pun satu hadis. Menyebabkan mereka mencari hadis-hadis ini dengan benar tuan, tuan Sebagai contoh, Jabir bin Abdullah pernah mendengar ada satu hadis Rasulullah. Yang belum diketahuinya, dia kata, oh, sorry, dia, dia memberitahu bahawa ada satu hadis yang dia tak sempat dengar. Tapi dia tahu hadis itu dua kat siapa. Hadis itu ada kepada seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Unais Al-Ansari. Zaman ni zaman Nabi dah tak ada. So, Abdullah bin Unais Al-Ansari menyimpan satu hadis Nabi. Hadis ini adalah satu hadis yang bagi Jabir dia kena ambil sebab dia tak dengar hadis ni. Ada pada Abdullah bin Unais. Cuma bukan boleh search internet atau buka mabahithul hadis. Tak boleh. Dia kena pergi ambil sendiri daripada orang tu. Pada masa itu tuan-tuan, Abdullah bin Unes berada di Syam. So dia nak pergi ambil hadis ni tuan-tuan, dia terpaksa membeli satu kenderaan tonggangan. Dia beli satu kenderaan tonggangan, dia pun naik daripada apa nama tempat tinggalnya nak pergi sampai ke Syam tu tuan-tuan, perjalanan mengambil masa sebulan. Bila dia sampai di sana tuan-tuan, dia pun memberitahu kepada Abdullah. Bila Abdullah tengok dia eh Jabir main buat apa? Maka Jabir kata, "Hang ada satu hadis Nabi kan yang duk kat hang. Aku nak mai ambil tadi itulah. Hadis tentang mazalim. Hadis tentang perkara yang diadukan oleh mereka yang kena zalim. Orang kena zalim ni dia buat pengaduan, dia panggil babul mazalim. Jadi aku nak ambil hadis tu sebab Hang yang ada hadis tu. Perjalanan sebulan beli kenderaan kerana nak mengambil satu hadis tentang mazalim daripada Abdullah bin Unais Al-Ansari. Abdullah bin Unais masa tu duduk di Syam, entah. Maka bila Abdullah tengok kesungguhan Jabir ni mari, dia pun membacakan hadis tersebut kepada Jabir. Jabir dapat hadis tu saja, dia pun balik semula ke tempat tinggal dia. Dan Tuhan, inilah orang dulu dengan hadis. Sebab tu mereka fundamental, mereka kuat. Jadi kita nak balik pada fundamental ni lah. Supaya orang kita apa-apa pun, dia akan cari hujah yang benar. Data yang betul. Maklumat yang sahih. Semoga dia tak dengar hearsay. Orang kita ni banyak dengar hearsay. Itu masalah. Ustaz Abu Bakar saya baca balik kisah dia. Di antara benda yang dia rasa, pada masa itu adalah umat Islam duduk di zaman dia ni zaman tahun 30-an tuan-tuan. Duduk zaman tu bercampur antara tahyul agama dengan benda-benda yang tidak agama tuan-tuan. Tapi diletakkan sebagai satu benda agama. Tahyul masuklah agama, yang tak agama pun kata agama, lah-lah Menyebabkan masyarakat jadi lemah kerana tak boleh pisahkan yang mana tahyu, yang mana agama. So, oleh kerana nak mendidik masyarakat dengan ilmu yang benar, dia tubuh ma'ahat Ihya Usyarif di Gunung Semanggul. Tujuan dia tidak lain, tidak bukan nak mengajar orang reti apa itu Islam yang sebenar dan apa tuntutan Islam yang sebenar. Ayat yang saya baca mula-mula tadi itulah tuntutan dia. Infiru qifatan wa thiqala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah bergeraklah kamu keluarlah kamu bekerjalah kamu buatlah kamu sama ada ringan ataupun payah dan berjihadlah kamu dengan harta kamu dan jiwa kamu di jala Allah zalikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ta alamun. demikian itu adalah baik untuk kamu jika kamu mengetahui jadi bab ni telah dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran itulah tugas kita. Tapi mesti kembali dikembali kepada ketulinan agama. jadi betul lah. Ustaz Abu Baka Bakar Bakir kata kelemahan umat adalah kerana mereka mencampur adukkan. Banyak benda-benda yang bukan agama dijadikan agama. Akhir sekali menyebabkan masyarakat lemah. Kerana mereka tak mendapat perkara agama yang sebenar. So saya kembali semula lah. Pada menhas tradisi orang dulu mereka sangat mementingkan hadis. Saya pun bukanlah tahu semua hadis. Tapi buku ni sekurang-kurangnya menjadi panduan kepada kita untuk mengaji tentang hadis. Hadis-hadis yang seronok kerana dia menceritakan hadis-hadis berkenaan dengan what to do. what to do. Apa nak kena buat. Ini ni hadis-hadis 40 ni adalah hadis tentang dakwah dan tarbiyah. Didik jiwa kita sebenarnya kita buat dakwah sampai orang mendengar Islam. Kenapa kita buat dakwah? Memang tugas fungsi asal kita adalah pendakwah. Ha, kalau kita lupa tugas itu maka fundamental paling asas tu tak ada yang lain tu hanyalah tampungan sahaja ibarat begini solat sunat tu tampung solat wajib tu yang utama kalau memperbanyakkan yang sunat tapi yang fundamental tak ada iaitu solat wajib maka solat sunat tu tidak berguna sama juga berselawat ke atas nabi banyak berzikir banyak tapi tidak buat kerja yang paling utama apa dia Udu'u ila rabbika bil hikmah wal mawa'izatil hasanah. Berdakwahlah kamu di jalan Allah dengan hikmah dan nasihat yang baik. Udu'u tu maksudnya kena buat kerja, sebarkan agama. Tuan, tuan punca inilah yang menyebabkan Islam sampai di Nusantara dan menjadi penganut Islam terbesar dunia di Indonesia bermula dengan orang Yaman datang tuan-tuan. Orang Yaman datang main ke Nusantara sebelum mereka Islam. Sebelum mereka Islam, mereka dah berdagang di tanah Melayu. Di Melaka, tuan-tuan. Jadi bila mereka selalu datang berdagang, tuan-tuan. Akhir sekali bila Islam sampai ke mereka. Mereka lambat sikit lah, pasal mereka duduk di hujung. Tapi mereka lah yang selalu akses keluar daripada tanah Arab. Sahabat Nabi, mereka hanya duduk di tengah-tengah jazirah Arab. Tempat tu tak ada kapal. Jadi dakwah ini berkembang sekitar itu. Tapi bila Islam berkembang di Yaman, daripada Yaman itulah dia bawa keluar sampai ke Nusantara. Persoalan, kenapa orang Nusantara boleh terima Islam? Sebab bukan mereka datang berdagang, datang berdakwah dulu. Mereka berdagang dulu. Dah ada connecting. Bila dah ada hubungan, tengok orang Arab baik. Walaupun sama-sama menyembah berhala. Walaupun sama-sama menyembah benda-benda yang tak betul. Jadi tiba-tiba orang Yaman dapat Islam. Dia bawa Islam dia jumpa balik orang-orang Melayu yang dulu dia pernah berdagang dan sudah berkawan. Punca kawan orang Melayu masuk Islam. Tengok eh dia ni baik. Dia ni dulu sembah berhala. Sekarang ni depa sembah agama yang betul. Dulu pun dah kena dia baik, sekarang lagi baik. Masuk Islam kerana mereka berkawan terlebih dahulu. tuan tuan, dakwah tu di situ. Dalam tatatan Dr. Fadli Gani saya ambil lah saya tatatan dia sikit. Saya lupa dia ambil pada mana-mana sumber dia. Tapi yang menarik dia cerita macam mana para miswara boleh masuk Islam. Antara salah satu punca. Dia banyaklah sebut punca dia. Tapi yang saya tertarik adalah salah satu punca adalah bila melihat orang-orang Islam bersinggah tempat perdagangannya di tanah Melayu, bila sampai di pelabuhan Melaka, mereka akan solat berjemaah. Dan mereka tidak kenal sesama mereka. Solat jemaah tu tak kenal. Orang ni main pada India, orang ni main pada China, orang ni main pada Arab. Tiba-tiba bila time solat berjemaah, mereka solat bersama tanpa kenal mengenal. Bila dah habis solat berjemaah, yang para miswara sangat tertarik adalah bila melihat mereka bersalam. Salam dengan orang kanan dan kiri. Bersalam dengan jemaah yang solat sekali. Para miswara kata, mereka bersalam ni, mereka kenal ke? Ya? Orang-orang ni semua sama-sama kenal ke? dia, ya? tak kenal. Oh, tak kenal. Tapi boleh salam. Oh, pasal apa? Ni agama dia Panggil lah seorang syekh mari bernama Said Abdul Aziz menerangkan Islam dalam istana Melaka pada masa itu. Jadi cerita ni semua berkaitan dengan dakwah, berkaitan dengan ambil fundamental, berkaitan dengan menyebarkan hadis suh so, hadis 40 tentang tentang berkenaan dengan apa dikata tadi, dakwah dan tarbiyah adalah penting untuk kita ambil. Baik. Jadi itulah asalnya. 40 hadis ini adalah ulama dulu yang mula buat 40 hadis dan mereka sangat pentingkan hadis dan mereka buat itu berdasarkan topik-topik dan tajuk yang mereka rasa penting untuk disebarkan. Baik, penghasilan karya sebegini adalah berpandukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyebut. Kenapa buat 40 hadis? Sebab ada satu hadis walaupun hadis ini dhaif tapi ulama ambil panduan. An Abi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man hafizu ala ummati arba'ina haditha. Nabi kata, Barang siapa yang memelihara Barang siapa yang memelihara Buat umatku 40 hadis Siapa yang hafal 40 hadis di kalangan umatku Dan jaga hadis-hadis ini Min amri diniha Ba'athahullahu faqihan <Sessiacan> Maka Allah akan bangkit dia Dalam keadaan faqih Orang yang hafal 40 hadis ini Benchmark dia faqih Benchmark dia reti agama Benchmark dia tahu selok-belok agama Jadi kita nak tahu agama Baca hadis ya? Dan tengok syarah hadis yang disyarah oleh para ulama kita akan tahu hadis ini sangat bernilai terus korang-korangnya bermula dengan hadis 40 Imam Nawawi tak apa dah sebab hadis 40 Imam Nawawi ini adalah teras-teras saya namakan hadis-hadis Imam Nawawi ini sebagai coding kod-kod etika dalam Islam siapa belajar 40 hadis Imam Nawawi dia tahu 40 kod etika yang Nabi suruh orang Islam berjalan. Itu menarik ada 40 Imam Nawawi ini. Dan daripada soal halal haram, dari segi soal asas Islam, dari segi soal apa itu iman, Islam dan ihsan kan. Jadi diberikan panduan daripada berkenaan dengan niat sampai daripada benda yang kita kena tinggalkan empat teras dalam kehidupan. Dalam tu semua ada ada 40. Cuma hari ini kita tak bacalah hadis tu sebab hadis tu dah ramai ustaz-ustaz lain syarah. Saya ambil hadis 40 yang berkaitan dengan dakwah kerana saya lebih prefer untuk ajak orang mai berdakwah kan. Ni asas kita. Kan tu teras dia. Ha? Baik. Jadi Nabi kata siapa hafa 40 hadis, siapa yang menjaga 40 hadis untuk umatku, man hafiza ala ummati arba'ina hadisan diberikan kepadanya apa? Ba'athahu Allahu faqihan. Allah bangkit dia jadi orang faqih. Wa kuntu lahu yaumal qiyamah janji Nabi. Aku di hari akhirat nanti syafi'an wa shahida akan memberi syafaat kepada orang tu dan akan menjadi saksi pada orang tu. Oh, siapa yang hafal 40 hadis bukan saja faqih bahkan Nabi janji dia akan menjadi seorang pemberi syafaat dan akan menjadi saksi orang yang di akhirat kelak tuan-tuan. Baik, hadis ini memang dhaif. Eh? Hadis ini adalah hadis Baihaqi. Memang dhaif. Menurut Imam Nawawi, Imam Nawawi syarah balik hadis ini. Para ulama hadis bersepakat bahawa hadis ini dikategorikan sebagai hadis dhaif. Nampak tak? Menariknya kita bukan hadis dhaif tak boleh pakai. Kita kena faham hadis dhaif dia tak terkeluar daripada untuk kita boleh ambil dia sebagai panduan tapi nak berhujah kena kena hadis yang lah. cuma hadis untuk fadhail amal maka dia kata namun mereka masih mengamalkan hadis ini sebagai galakan untuk mereka melakukan amal dipanggil fadhail amal untuk buat amal lah ke, uh, amal kebaikan dalam mengumpulkan hadis jadi maknanya kita ambil keberkatanlah hadis ni walaupun lemah tapi boleh jadikan sumber untuk ambil keberkatan kerana apa sebab mencari kelebihan beramal. Tu tak apa mengambil hadis dhaif. Tu saya kata kenapa saya ambil Dr. Ahmad Sanusi Azmi panduan daripada buku dia. Sebab satu saya nak mengelakkan daripada orang kata kita sedang bercakap tentang Wahabi dak. Kita bukan Wahabi. Kita sedang buat satu artikel untuk orang faham hadis ni untuk semua. Bukan bila baca hadis orang cok Wahabi. Dak. Sebab Dr. Ahmad Sanusi ni terkenal orang yang memang memperjuangkan hadis. Ulama yang pakat dalam bidang hadis tapi dia tak terkesan dengan soal-soal yang orang kata, oh baca hadis yang wahabi. Tak, bukan orang tu. Tu saya ambil kitab dia, nak mudah kau urusan. Ha, kalau saya ambil kitab Bembas ke, Ibnu Uthaymin ke, ha, sudah tentu cop akan kuat. Label ni bahaya tuan-tuan. Dalam dunia ni benda paling bahaya adalah label, labeling. Dan orang tak salah pun dengan sebab label jadi salah. Cerita yang paling dahsyat adalah berlaku pada Imam Nawawi. Eh, sorry, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni tak salah pun. Bukan syiah, tapi label syiah boleh dekat-dekat dia. Di zaman dia tuan-tuan, zaman pemerintahan Harun al-Rashid, ada satu movement namanya Alawiyah. Alawiyah ni adalah satu movement yang memperjuangkan syiah untuk mengambil sempena nama Ali dijadikan medan perjuangan mereka. Mereka itlak dari mereka, mereka letakkan hidup mereka Kononnya mereka ini pengikut Sardinia Ali. Jadi mereka namakan diri mereka Alawi. Maksudnya orang-orang yang mengikut Sardinia Ali. Zaman tu tuan-tuan, zaman kerajaan Abasyah. Jadi ada satu movement untuk menjatuhkan kerajaan Abasyah daripada kelompok Alawi ini tuan-tuan. Jadi bila dah mereka buat satu movement, dihidu oleh Khalifah Harun Ar-Rashid. Bila Harun Ar-Rashid ini menghidu, akan movement dia tuan-tuan, gerakan dia tuan-tuan menyebabkan dia suruh siasat siapa yang terlibat dengan puak-puak syiah ni yang nak menjatuhkan Abasyah ni jadi Harun ar rashid dalam siasatan itu para penyiasat ada yang menamakan Imam Syafi'i sebagai syiah Imam Syafi'i ini duduk di Yaman mengajak orang tak ada apa apa tuan Bukan salah apa tuan-tuan. Tapi sebab dia terlampau menonjol. Sungguh tuan-tuan. Di zaman dunia hari ini Bukan dunia hari ni, dunia dulu pun sama dah tuan-tuan. Bila orang tu menonjol lebih pada orang lain dan lebih alim pada orang lain akan ada masalah. Imam Syafi'i ni dia bukan orang Yaman tuan-tuan. Dia pergi duduk di Yaman orang muliakan dia. Orang letak dia tempat tertinggi sebagai tempat rujukan. Orang angkat dia sehingga ke ulama sekitar tak setinggi dia. Oh tuan-tuan jelas tuan-tuan. Jadi bila yang jelas jelas ni kata dia ni puak syiah. Ha? Ah, Nak cop tuan. bila cop tu tuan-tuan maka imam syafiin dicop sebagai orang yang terbabit dengan gerakan alawi ini tuan-tuan dan dicop syiah dia ni tak ada apa tuan-tuan ulama baik tak pernah kacau orang politik pun dia tak sentuh tuan-tuan tak ada dia tak terlibat pun dengan 3R tak ada tuan-tuan tak ada tak ada apa tuan-tuan baik tapi mai fitnah dia tuan-tuan label ni bahaya tuan-tuan tolong please saya harap dia jangan ada label pada orang-orang terutama yang mengajar agama sebab label ni dia akan jadi lekat menyebabkan Imam Syafi'i ditangkap tuan-tuan kerana dituduh terbabit dalam gerakan untuk menjatuhkan khalifah Harun ar rashid dia ditangkap di Yaman tuan-tuan nak pi pusat pemerintahan di Baghdad tuan-tuan jauh tuan, -tuan perjalanan tu dia dipasung tuan-tuan dipakaikan rantai Imam Syafi'i ni tak bersalah tapi dia kena pakai rantai tuan-tuan dipasung tengkuknya dibawa berjalan imam tak imam dituduh saja kena label angkut sekali. Berbulan-bulan nak sampai ke sebab berjalan kaki tuan-tuan diheret dengan jalan kaki bukan duduk dalam kenderaan apa-apa. Imam Syafi'i sikit pun tidak sedih. Tak sedih tuan-tuan. Tapi chop tu kuat. Syiah. Bukan wahabi lah. Syiah tu. Sampai berbulan-bulan tangan tu dah berdarah. Tuan-tuan keluar darah. Tuan-tuan dah jadi tak macam orang dah. Sampai di depan Harun al-Rashid. Seorang-seorang masuk mengadap Harun al-Rashid. Bagusnya Harun al-Rashid ni dia nak dengar penjelasan. Dia tak mau ambil tindakan terus. Kalau dia jenis tak dengar. Tak mau ambil penjelasan. Dia royong Imam Syafi'i itu kira habis semua kena bunuh seorang-seorang yang mengadap. Yang tak lepas, dihukum. Imam Syafi'i mengadap depan dia. Bila Imam Syafi'i mengadap depan dia, turun Imam Syafi'i salah. Assalamu wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu salah Imam Syafi'i bagi. Wa ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Amirul Mukminin. Assalamualaikum wa barakatuh tak ada wa rahmatullah assalamu alayka wa barakatuh tak ada wa rahmatullah bila dengar pelik bagi salam gitu khalifah pun tanya Awak, hang punya salam bidah sangat eh? orang taklah bagi salam macam ni pasal bagi salam macam ni bidah salam hang ni eh? pasal apa khalifah tengah marah tuan-tuan dia pun jawab. Warahmatullah itu ada dalam hati tuanku. Tuanku lah orang yang rahmat, kasih sayang. Saya doakan tuanku orang begitu. Ha, lembut sikitlah. Pak cara pujuk tu. Ha. Bila Harun Asyik dengar menetuk. Oh, bandai dia main ni. Benarkah kamu menentang kami wahai syafi'i? Dan bersama dengan perjuangan alawi. Dan kamu salah seorang pemimpinnya. Oh. Apa lagi? Imam Syafi'i itu kata wahai Amirul Mukminin, wahai ketua orang Islam. Allah menyatakan dalam surah At-Tahrim ayat ke-6. Ya ladina amanu inja akum in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang yang beriman bila datang satu berita kepada kamu, tabayyanulah, siasatlah. Tentang benda ni ayat 6 ni besar tuan-tuan. Besar ayat ini cerita pasal kena siasat. Jangan tidak siasat. Ha. Kena siasat. Jadi bila disebut Fatah barulah Harun Rashid tersentak. Oh. Baik, apa hujah kamu wahai syafi'i? Tuan, tuan ayat ni penting. Ayat ni paling besar. Sebab hari ni orang tak tabayun. Hari ni orang tibayun. Tuan -tuan tibai dulu pukul dulu sesak ni puak ni jahanam ni depa ni bukan boleh percaya tutup dulu tuan-tuan tibayun tuan-tuan bukan tabayun tu beza tak tabayun ni hatta nabi kalau tak tabayun nabi pun boleh bahaya pernah berlaku di zaman nabi punca turun ayat ni tuan-tuan ayat 6 ni tuan-tuan puncanya adalah kerana Nabi pernah hantar satu orang untuk kutip zakat daripada Bani Mustalik namanya Walid bin Uqbah Walid bin Uqbah ni Nabi utuskan untuk kutip zakat tiba-tiba dia sampai dekat Bani Mustalik tuan-tuan Bani Mustalik keluar bawa senjata sambut dia dengan senjata orang Bani Mustalik ni bangsa perang tuan-tuan mereka -tuan. bila sambut tertamu dengan pedang Ha, dia boleh sambut tetamu dengan pedang tuan-tuan. Oh, pakat berselerak lah. Lari habis walik ni. Walik terus lari balik ke kota Madinah. Terus kata, Ya Rasulullah. Aku sampai ke tempat mereka. Mereka nak bunuh aku. Mereka enggan keluar zakat. Tuan, tuan Sedangkan, Haris bin Dirar. Orang yang dah janji dengan Nabi. Bila dia Islam dulu, dia dah janji dengan Nabi. Nabi kata, Wahai Haris, baliklah kepada kaum kamu. Bani Musnalik. Ajak mereka masuk Islam. Kalau mereka dah Islam nanti, suruh mereka keluar zakat. Haris kata, Ya Rasulullah, aku akan buat. Cuma nanti, bila sampai tempohnya, kau hantarlah utusan. Semoga boleh kelek zakat daripada kaumku. Maka bila Haris bin Dira kata macam tu, Tuan, Tuan setuju dia balik kempen. Kaum dia masuk Islam. Cukup satu haul dan nisab. Pakat keluar zakat habis. Bila dah keluar zakat, Haris duduk tunggu-tunggu. Mana wakil ni yang disuruh hantar main tak sampai-sampai? Eh, -sampai. kata tak sampai wakil ni. Bila tak sampai tuan-tuan. Haris kata, jom kita pergi jumpa Nabi. Risau juga ni kita duduk tanya lama-lama. Nabi marah kita. Sedangkan wakil tu telah sampai. Tapi dia lari tuan-tuan. Bisa tengok orang keluar senjata. Kebetulan Walid bin Uqbah ni memang ada masalah dengan Haris bin Dirat. Semasa zaman jahiliah. Jadi emosi tu agak tak stabil bila tengok orang keluar dengan pedang ah ha, dia pun kata Di, puak, ni puak nak bunuh aku <coughs> dia lari <coughs> sedangkan hari tak tahu dia kata eh tak sampai jom kita pergi dia puak nabi nabi hampir percaya dengan apa yang Walid bin Uqbah cerita pasal Walid bukan orang jahat Walid bukan munafik Walid bukan Abdullah bin Ubay Walid adalah orang yang beriman tuan, -tuan. tapi dalam kisah tu dia fasik kerana dia menceritakan benda tak benar. Tu kita kata fasik Ini bukan dalam semua bab. Ada bab-bab tertentu tuan-tuan. Bila dia lari tuan-tuan, dia cerita Nabi gitu. Nasib Nabi kata, hantarkan satu utusan. Benarkah cerita Walid bin Uqbah ini? Pergi siasat. Pergi siasat. Nabi gunakan konsep Fatah Bayan. Siasat. Di tengah jalanlah wakil yang nak menyiasat tu bertemu dengan Haris bin Dirar. Haris kata, eh, main buat apa ni? Aku ni, mari sebab nak cari kamu, wahai Haris. Kamu enggan bayar zakat. Amanak atas zakah. Kamu enggan bayar zakat ke Haris? Tampak tak? Pertanyaan adalah, kamu enggan bayar zakat ke? Bukan, aku dengar cerita, ke aku silap. Tak, turut. Maknanya, itulah fatah bayar lu. Haris kata, tak, kami tunggu lama dah. Tak ada siapa main tempat kami. Tak ada siapa pun main nak kutip zakat kami tu yang kami nak pergi jumpa Rasul. Maka utusan tadi pun balik bersama Haris. Haris pun jumpa Nabi. Nabi tanya soalan yang pertama. Amanak zakat? Kamu enggan bayar zakat ke Haris? Walladhi nafsi biyadih demi jiwa ku berada di tangan Allah. Tak Rasulullah. Tak ada utusan pun datang ke kampung kami. Kami bukan enggan bayar zakat. Baru Haris cerita. Bahawa kami dah kutip zakat tapi tunggu utusan kamu tak sampai. Baru Nabi tahu Walid bin Uqbah telah memberikan satu apa dipanggil dia bukan menipu dia pergi ke satu uh, apa dipanggil naratif yang kurang tepat cerita yang tak betul atas agakkan dia okey orang putih panggil assumption tuan-tuan bila dia assumption gitu dia asumsi gitu bahaya tuan-tuan assuming saja menyebabkan Setelah lelaki ke itu kerana Nabi suruh siasat. Tapi Nabi dah percaya, hampir. Ha, nampak? Dengan memen orang beriman ni, dengan benda-benda yang macam tu dia akan mudah. Oh, Epo ni pasal apa? Labeling ni bahaya. Maka, turunlah ayat. Inja'akum fasikum binaba'in fatabayanu. Suruh Nabi siasat. <tuh> bila dah siasat tuan-tuan, ha, okay. selesai masalah. Jadi bila kena saja ucapan tu, Khalifah Harun al-Rashid Dengar saja ayat itu Fatah Bayanu Terangkan wahai syafi'i Maka imam syafi'i jawab Kalau lah Yang dimaksudkan syiah dan rafidah itu adalah mencintai Nabi Ikut sunnah Nabi Percaya dengan perjuangan Nabi Maka kami adalah rafidah dan kami adalah syiah tetapi kalau ini masukkan syiah itu dan rafidah itu adalah melawan Nabi, menentang Nabi. Kami bukan termasuk kelompok itu. Imam Syafi'i menafikan dia terlibat dengan gerakan ni. Hanya orang cemburu dengan dia sahaja. Selamat dia. Sebab dia pandai berhujud. Dia jumpa pujuk. Dia pandai bagi perkataan-perkataan yang baik. Pujuk. Dan Khalifah Harun Ar-Rasyid juga cerdik. Ha, kali dia kena Khalifah bangang. Tuan -tuan, Nabi. Lepas ke dalam. Kena hukum. Ini dia. Ini cerita kalau kita faham. Kenapa saya nak buang label-label itu semua. Membaca hadis bukan kita menuju kepada satu fahaman. Tak. Kita nak semua orang hari ini merujuk kepada Nabi. Dengan mengambil syarahan daripada ulama. Bukan tinggal ulama. Jangan duk baca hadis sendiri. Syarah sendiri tak boleh. Tetap kita rujuk kepada Nawawi, Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, kita kerujuk kepada Imam Termizi, kita kerujuk semua. Bukan kita akan tiba-tiba pandai buat pandai hujah sendiri Kenapa? Sebab hari ini orang dah tinggalkan dakwah. Jadi jom kita dengar 40 hadis pasal dakwah agar kita boleh berdakwah tuan-tuan. Baik. Hadis yang pertama tuan-tuan. Kewajipan berdakwah. Hadis pertama ni tunjuk tentang kewajipan berdakwah. Apa hadis ni? An Abdullah bin Mas'ud. Anin Nabi SAW. Nadharallahu mar'an sami'a maqalati wa wa'aha wa hafizaha wa ballaghaha. Nabi kata Allah Taala akan menjernihkan wajah seseorang, akan memperindahkan seseorang yang mendengar hadisku kemudian dia buat tiga perkara. Dia memahami hadis tersebut wa wa'aha wa hafizaha. Yang kedua dia ingat hadis tersebut. Ingat ni boleh jadi dua. Ingat dia punya matan dia sebiji sebiji ataupun ingat secara kefahaman hadis tu. Sebab bukan semua orang hafiz tentang hadis ni. Quran pun boleh terbalik kuang. tuan-tuan tambah hadis lah boleh terbalik kuang. Kita akui lah orang Melayu bukan penghafal yang kuat. Tu kita akui. Saya mengaji Mesir dulu saya akui. Bahawa kita orang Melayu ni silibus kita lain dengan Arab. Orang Arab silibus depa untuk empat tahun ngaji di Mesir. Tiga puluh juzuk Quran. Tiga puluh juzuk Quran tu macam makan kacang tuan-tuan. Mereka tak ada masalah hafal ni. Orang Arab hafalan kuat. Tapi mereka kurang kreativiti. Ha, Sebab tu mereka baca tak sedap. Mereka kuat hafal. Baca orang Melayu pandai. Tapi hafal. Hmm, tak usah duduk kata apa tuan-tuan. Tak ingat. Itu ha, orang Melayu. Ha. So kami diubahkan silibus di Mesir kami hanya hafal 8 juzuk Quran saja setahun 2 juzuk setahun 2 juzuk tuan-tuan orang Arab tuan-tuan 30 juzuk bahagi 4 ha -ha. tak rebah tuan-tuan ha -ha. Tapi dia pun pokih okay. ingat orang Arab ni ingatan dia kuat dia kita kita kenal dia tahun satu dia tanya ismakah it enta ismakah enta nama apa? Kita kata Ana Zulkif. Ana Zulkif. Dia kata, ayo ayo. Ha, ayo ayo. tu. dengar. Dia mari tempat dia jumpa kita. Ya Zulkif, kaifa halak? Oh, dia ingat tempat. Sekali dia sebut nama kat dia. Kita tak ingat dah nama dia apa. Entah. Ha. Oh. Nah, itu kita akui. Kita bukan penghafal yang kuat. Ha. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan tengok kan, dalam hadis bila ada orang tulis, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Al-Hafiz tu bukan pasal dia hapai Quran. Quran ni orang tak panggil hafiz kita yang duk panggil hafiz ni. Kan? Ustaz sekian Al-Hafiz. Dia ada beza Al-Hafiz belakang dengan Al-Hafiz depan. Al-Hafiz belakang tu orang yang hafiz Quran. Orang Arab tak sebut dah Al-Hafiz belakang tu tak ada. Kita yang kena sebut Al-Hafiz pasal susah. Benar. Orang Arab kalau disebut Al-Hafiz di depan, Al-Hafiz Ibn Hajar, maksudnya dia menghapas seratus ribu hadis. Tak jatuh bari. Benar. Ha, itu lebih daripada lah. Tak apalah. Kalau tuan-tuan nak mengapa hadis gitu, tak buat apa pula dah. Dan lupa kan. Saya pun tak apa semua. Dan tu yang mengaji hadis kat ni pun bukan apa semua hadis. Depa cuma tahu hadis tu ambil tamanah kan. Kita fahamlah kelemahan kita tu adalah hafalan. Kan? So Nabi kata fawaaha mengerti hadis itu. Wa hafizaha ingat hadis itu. Ingat sama ada dengan matan yang penuh ataupun ingat mafhum dia, maksud dia. Yang ketiga wa menyampaikan dia. Jadi kena buat tiga benda dalam hadis ni. Yaitu pertama kena ingat hadis itu, sorry kena faham hadis itu. Yang kedua kena ingat hadis itu dan yang ketiga adalah menyampaikan hadis tersebut. Ha. Jadi kita sampai ya. Apa yang Nabi pesan di sini? Nabi kata farubba hamil min fiqin. sorry, farubba hamil min ila man huwa afqah minhu Nabi kata. Kemungkinan Nabi kata orang yang mendengar hadis ini dan ingat hadis ini bila dia bawa cerita hadis ini pada orang lain, orang lain mungkin lebih faham daripada yang menerima. Ayah yang, yang menyampaikan. apa kita kena sampai hadis. Sebab ada orang dia tak dengar pada Nabi terus tapi ada orang cerita dekat dia. Dia mungkin lebih faham daripada orang yang menyampaikan. Tu yang pergi hadis tadi tu sampai rata tu. Lah, tuan. -tuan. Bukan itu saja tuan-tuan kalau tengok cerita tuan-tuan. Seorang sahabat bernama Abu Ayyub Al-Ansari tuan-tuan. Dia nak cari satu hadis daripada seorang sahabat yang bernama Uqbah tuan-tuan. Hadis tentang Nabi kata tentang menutup aib seorang sahabat. Uqbah mendengar hadis tersebut dengan dia tuan-tuan. Jadi dia pun berjalan daripada jauh tuan-tuan bertemu dengan Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir pada masa itu berada di Mesir. Dia ni duduk di Madinah. Abu Ayub ni tengok-tengok ada satu hadis tentang tutup aib seorang. Hadis Tutu'at ya je pun. Kalikut ikut tak biar susah payah mana. Hmm, hadis biasa. Dah Abu Ayub kata aku pernah dengar hadis ni. Dengan siapa aku dengar? Aku dengar dengan Uqbah bin Amir. Kami dua orang dengar hadis ni. Sekarang aku nak make sure hadis ni betul tak? Dia pergi cari yang pernah dengar hadis tu sama dengan dia. Bernama Uqbah bin Amir. Sedang duduk di Mesir tuan-tuan. Dia pun naik kenderaan dia pergi sampai Mesir. Jumpa dengan Uqbah. Uqbah kata, hey, Hamil jauh ni pasal apa? Nak ambil hadis kat, ha? Kita pernah dengar sama-sama satu hadis. Kita dua orang ni pernah dengar hadis pada Nabi. Betul tak yang aku dengar ni dah dengar? Pakat baca. Bila baca, ya. Membetulkan ni hadis dia. Hadis itu disimpan, diambil, dicatat agar menjadi panduan kepada umat Islam. Orang dulu sangat-sangat menitik berat soal hadis. Nak cerita, itulah maksud balaghah mereka menyampaikan hadis tersebut tuan, tuan dan cuba sampai hadis ini agar bila orang lain dengar mungkin orang lain lebih faham daripada yang tukang sampai itu itu terbaik tuan, -tuan. jadi hadis ini membuktikan kepada kita kena dakwah hadis ini sama dengan hadis satu lagi balighu wa anni walau ayah sampaikan daripada ku walau satu ayat ni rasa macam orang dah malas nak sampaikan hadis nabi jadi kita kena kempenlah jom kita sampaikan hadis nabi dan betul. Berselawat ke atas Nabi salah satu benda. Tapi menyampaikan hadis Nabi satu benda yang lain. Tidak memadai berselawat ke atas Nabi. Tetapi hadis Nabi tidak disampaikan. So kalau kita ada dengar hadis Nabi. Itu menarik hadis Nabi ini kalau boleh pastikan suah ke tidak. Lah ni tuan-tuan. Nak tahu hadis itu suah tak susah. Dulu susah. Tapi dia kena ustaz sikit lah. Sebab nak kena tahu bahasa Arab tu saja. Ada satu laman web tuan-tuan. Sorry satu app tuan-tuan. Yang app itu buat untuk search hadis tuan-tuan. Nama app tu Al-Bahisul Hadisi. Ambil mana-mana hadis, taip bubuh dalam tu tuan-tuan. Ha ni dia punya dia punya app yang saya dok pakai selalu untuk cek hadis. Allah lain slow dah. Ha ni Al-Bahisul Hadisi. Ini bagi orang yang boleh bahasa Arab sikit lah. Ada perkataan hadis apa, tak masuk dah ni. Nak tahu suhaib kata apa? Dia keluar. Suhaib, mauduk, Da'if. Dia keluar semua tuan-tuan. Ulama-ulama mutaakhir ni dah gunakan, dah buat initiate kerja mereka. Pastikan orang boleh rujuk kepada hadis tuan-tuan. So tak susah dah tuan-tuan ni. Cuma nak tunggu dalam bahasa Melayu ya. Itulah kita pun. nak mengadu pun tak tahu nak mengadu ke siapa. Tapi kita berharaplah. Saya saya cuba buat usas Pro niat saya betul, betul lah supaya kalau orang nak rujuk apa orang pergi situ tapi nak bangun kawasan pro ni dengan kewangan yang tak ada tuan-tuan hanya boleh mengeluh ke Allah lah buat macam mana tapi saya tidak lah kata benda tu saya mengeluh saya kata saya ambil tempoh lah kot sampai satu hari bila saya susun ni jadi insyaAllah kita nak semua dalam bahasa Melayu hadis ke Quran ke tafsir ke dalam bahasa Melayu lah bukan bahasa Indonesia tau lah tekad saya adalah nak menernak memelayukan semua benda-benda yang berkaitan dengan agama. Orang boleh rujuk Tabari, Qurtubi, Ibnu Kassih dalam bahasa Melayu tau. Sebab orang tak semua willingness nak belajar bahasa Arab dan bahasa Arab ni panjang belajarnya tuan-tuan. Betullah satu bangsa itu kalau dia hanya nak tumpang bahasa orang lain payah. Sebab tu dulu bila nak karya-karya Aristoteles, Aristotle, Socrates dengan Plato ini Ulama-ulama terjemah di mana di Baitul Hikmah. Siapa yang suruh terjemah ni? Khalifah Al-Ma'mun, anak kepada Harun Ar-Rasyid. Dia ni suruh terjemah semua. Terjemah dalam bahasa apa? Daripada bahasa Yunani, terjemah dalam bahasa Arab. Sebab kena jadikan bahasa sendiri untuk faham. Sebab tak semua orang boleh cakap belajar bahasa Yunani, tuan-tuan. Benda tu susah, tuan-tuan. Macam sekarang, bukan semua orang reti bahasa Arab. Jadi kerja saya hari ini nak pastikan semua benda dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Indonesia dah ada bahasa Melayu yang tak ada. Jadi kita kena berjalan lah, sampai jadi tentulah. Dan Nabi Samu daripada hadir ini Nabi kata Thalathun La yughillun La yughillu alaihinna qalbul muslim Nabi kata ada tiga perkara Yang kalau dibuat Tidak akan menyebabkan hati seorang muslim tu bengkok Ha, maknanya akan ikhlas sentiasa. Akan lurus. Akan duduk di jalan Allah. Tiga benda yang menyebabkan kalau dibuat tiga benda ni hati seorang Muslim tu tak akan bengkok. Apa dia? Pertama, ikhlasul amali lillah. Ikhlaskan amal untuk Allah. Ikhlasul amal lillahi. Ikhlaskan amal untuk Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Benda yang jadi bengkok, dia tak ikhlas tu ya. Buat ada purpose lain. Buat kerana nak kepentingan kepentingan peribadi. Tapi kalau buat nak tengok Islam naik... ...buat nak, nak melahirkan pendakwah yang baik... ...buatkan nak melihat Islam ke depan... ...kepentingan peribadi itu duduk belakang... ...ya, dia takkan bengkok tuan-tuan. Ikhlas ni maksudnya... ...melihat benda lain... ...yang disuruh oleh Allah Ta'ala itu jadi. Itulah maksud ikhlas untuk Allah. Tapi bukan demi kepentingan peribadi. Berapa ramai orang buat... ...satu benda untuk diri sendiri... ...yang ada yang beruntuk orang. Islam banyak terbalik sikit. Buat untuk orang dulu insyaAllah diri tu akan bersama dalam bab tu ha, tu kelebihan Islam orang tak bengkok kalau dia buat satu amal tu kerana Allah yang kedua nah. wa mana sahatu a'immatil muslimin Nabi kata yang kedua adalah wa munasahatu sentiasa memberi nasihat kepada pemimpin-pemimpin Islam ha, pemimpin ni jangan biar tak dinasihati sesak dia pun pemimpin masjid ke imam ke, ustaz ke, siapa ke, kena bagi nasihat kalau yang dia buat tu nampak agak bengkok dan salah. Dan jangan membiarkan dia hanyut tuan-tuan. Bagi nasihat padanya. Bila jadi pemimpin, sebab dia akan mengeluarkan keputusan. Kalau kita mengiyakan dia, dia akan membengkokkan seluruh keputusan yang dia buat. Nasihati dia supaya lurus. Walaupun tak didengari, tak ada masalah. Kita nasihat dulu sebab kita tak ada kepentingan apa-apa. Yang ketiga, waluzumu jama'atihim. Jama Hendaklah kamu iltizam dengan jemaah Islam. Jemaah Islam ni apa dia? Jemaah orang-orang Islam yang buat perkara untuk menaikkan Islam. Ha, benda yang kita berkumpul ni adalah jemaah Islam. Yang menyebabkan kita solat jemaah bersama kita nak cari satu benda. Cuma belum lagi kita berjaya buat aktiviti di luar sana bersama. Dari segi perekonomian, dari segi sosial, di luar sana kita belum lagi daripada masjid transfer pergi keluar. Tapi salah satunya adalah kita duduk dalam jemaah macam inilah, mari solat. Agar kita jumpa orang-orang soleh dan kita mendengar ucapan-ucapan yang baik Insya Allah. Bila kita sentiasa cari orang-orang soleh untuk duduk bersama mereka, maka Nabi kata, fa innal da'wah tuhitu min wara'ihim Allah akan jadikan doa mereka bila mereka angkat meliputi sampai ke hujung depa belakang depa ni semua Allah akan jaga mereka dengan doa-doa yang mereka angkat depan Allah Subhanahu wa taala jadi tigalah tu hati tak bengkok ikhlas nasihat pemimpin bagi betul jangan kita raikan pemimpin yang bengkok ini yang paling tak mau ni. Dan suruh nasihat tu bukan apa. Bukan kadang-kadang kena -kadang nasihat direct. Tapi tidak bersama kalau dia bengkok. Huh. Ni kita tak nak jadi ada asabi Selagi nama orang tu itu kita follow. Tak mau Kita bukan follow atas nama dia. Al-Ibrah bil musammayat laisa bil asma. Kita ikut kerana sifat dia. Bukan kerana namanya. Tuan. Bukan sebab nama dia seseorang kita ikut tak. Jangan. Dia salah kita kena sebut. Ni salah. Tak betul. Tak boleh. Hatta dia seorang ulama' sekalipun kalau dia melakukan benda tu salah kena sebut cuma adab lah ditakdib dengan adab janganlah sebut tu tak ada adab maki hamun tu tak betul kan contoh baru ni kan bila mufti Pulau Pinang menegur penyanyi-penyanyi janganlah buat konsert dekat-dekat Ramadan ni ha, uh, lah teguran tu, cuma hati pun adalah pandangan dia, saya rasa lebih baik bertemu, sebab ada side yang mufti tak nampak, yang hati pun sedang usaha sesuatu mereka pun hari ini bukanlah macam dulu-dulu dah. Artis lah ni. Bukan macam dulu-dulu dah. Saya baru ni pun kita buat satu sambutan tahun baru. Di Perleh. Siapa yang mari tu? Ijam Madison. Dengan Zul Handy Black. Daripada dulu penyanyi rock. Masih nyanyi lagu yang sama. Cuma mudah ubah. Modified lirik dan sebagainya. So, mereka kata ada pencipta lagu hari ini namanya Iwan Syahman. Iwan Syahman ni dia membuat lagu sedap dia dok buat lagu kat depan ni untuk artis-artis hijrah ni. Hari ni dah ada muhmah-muhmah yang baik di kalangan artis. Baru ni pun bila Awi komen balik, Awi komen menarik juga. Dia kata ni periuk nasi kami, tak boleh halang. Saya nak pergi makan anak saya apa kalau tak boleh buat konsert. Kamila ni pun bukan macam dulu dah. Kami hari ni nyanyi pun kami sentiasa ingat Allah, berdoa tu. Kami tak cerita saja sebelum konsert kami buat solat hajat, tak ceritalah. Kami bagi steka, kami buat konsert tu kami jaga betul-betul adat. Di situ saya kata perlu ada pertemuan. Ha, bukan duk jauh-jauh, komplain mufti, mufti pula duk jauh, tak dengar keluhan mereka. Ni mana munasahatu aimmatil muslimin. Maknanya saling kita boleh memberikan pandangan. Itu maksud dia. Bukan ah aku ada kuasa. Aku jawab apa pun orang akan ikut. Tak boleh. Itu tak kena. Entah. Ah, kita kena memberikan pandangan dan mendengar pandangan. Itu maksud. Amunah a'immatil muslimin. Kena saling memberi nasihat terhadap pemimpin kaum muslimin. Saling. ah eh? Bukan kita bagi nasihat. Dia kena dengar saja. Tak? Kita pun kena dengar pandangan dia juga. Supaya kita saling mendengar akan benda-benda baik insyaAllah. Itulah maksud saya tadi. Hadis ini adalah hadis Hasan Sahih dan disebut oleh Imam Tirmizi hadis nombor 2658. Jadi boleh rujuk. Sekarang ni benda hadis ni. Hadis ini dah macam, macam dia punya kluster tu dah macam Quran. Dia sebut nombor tu kita buka lah dalam. Dia punya kita jumpa dah matan hadis tu. Jadi sonok hari ni untuk kita kalau nak mengaji hadis dan sebagainya. Cuma saya tak beratkan pasal kita bukan nak alim dalam hadis ni. Kita nak dengar dan kita faham. Apa huraian Nabi SAW. Kau, kau kita dapat balik tiga benda tadilah uh, sorry, tiga perkara tadi Yang menyebabkan orang beriman itu tidak akan bengkok Ikhlas Saling menasihati Dan iltizam dengan jemaah Jangan keluar jemaah Mesti bersama dengan jemaah Islam Jangan buat pandai seorang-seorang Dia bahaya tuan-tuan alam, Cukup sekadar tuan nanti kita sambung Dalam hadis yang kedua insya Allah Amalan yang kecil membawa ke syurga Ini satu cerita Tentang orang biasa yang buat amalan kecil tapi Nabi hargai dia tuan-tuan sebab tak penting amalan besar, amalan kecil pun boleh membawa orang tu ke syurga insya-Allah. Wallahu aalaikum warahmatullah wabarakatuh.